Kamu kayak lusu banget sih. Aku mau lagi hamil. Oh, kamu lagi hamil? Iya, aku hamil. Oh, kalau misalkan anak kamu udah keluar dari kandungan kamu, terus anak kamu minta izin sama kamu untuk operasi gitu, boleh? Operasi. Oh, boleh aja. Kalau misalkan operasi kelamin, boleh? Apa? Minta operasi kelamin? Boleh. Yakin boleh? Boleh. Boleh? Boleh lah, boleh.